Sistemnya kita kemen haflame. Aku ada 13 chapter. Kau tak get chapter 1 sampai 5. So chapter 1 bulat mesa, chapter 2, chapter 2 in out, chapter 3 war, chapter 4 lab, chapter 5 zen. Okay, ni map. Okay. Oh, not bad, not bad. Tengok map ni kita share cerita malam. Ya. Okay. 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 Dia dari bawah. Kita okay, dari taraf table dah. Ini cerita DZ. Okay. Bye.